Selamat tengah hari, anda bersama saya Imanul Ruben dalam perkembangan Semasa 12 edisi yang ke-3 Januari. Pengisytiharkan perang terhadap wabak rabies yang terus menular di negeri ini semenjak 1 Julai 2017 mula dilancarkan. Menurut Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Ugambas, pengisytiharan itu dibuat berikutan penemuan kes pertama anjing yang disahkan positif rabies di zon Tengah Sarawak iaitu Sekolah Menengah Kebangsaan Julau No. 2 Sarikei pada 29 Disember 2017. Mengutip laporan utusan Borneo, beliau yang juga pengerusi Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak berkata empat lagi kawasan disahkan positif rabies ialah Lorong Ketitir 1 Batu Kawah, Taman Makmur Batu 6 Matang Kampung Singai Atas Bau dan Taman Maleha Matang yang sememangnya berada dalam kawasan yang telah diisytihar sebagai zon rabies. Katanya, selain itu, kewujudan kawasan peladangan kelapa sawit di Julau yang menggaji pekerja asing dan sebahagian daripada mereka mempunyai anjing peliharaan antara faktor jangkitan di Julau. Ekoran itu tambahnya bagi memastikan penggerakan anjing atau kucing melepasi kawasan penampan baru Sibu dan ke bawah, kerajaan akan mengadakan sekatan jalan raya. Menurutnya, sekatan jalan raya itu akan dilakukan di jalan yang menghubungkan Bandar Sibu, terutama dua laluan jambatan utama iaitu Jambatan Bintangor di Pradom dan Jambatan Durin. Justru beliau mengarahkan operasi secara besar-besaran penangkapan anjing liar berkeliaran bermula hari ini yang dilaksanakan oleh Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan bersama Jabatan Perkhidmatan Veteriner dengan kerjasama Polis Diraja Malaysia di beberapa lokasi panas di sekitar Kuching. Mereka yang kehilangan pekerjaan tahun ini layak mendapat bantuan interim sebanyak RM600 sebulan selama 3 bulan di bawah Akta Sistem Insurans 2017. Menteri Sumber Manusia Datuk Seri Richard Riord berkata langkah itu bertujuan memperkasa pelindungan keselamatan sosial melalui sistem insurans pekerjaan SIP. Kata beliau melalui satu kenyataan hari ini, dengan adanya SIP, pekerja yang terjejas akan dibantu secara khusus bagi mendapatkan pekerjaan baru melalui perkhidmatan pekerjaan yang diberikan oleh Pegawai Perkhidmatan Pekerjaan. Mereka yang layak memohon bantuan interim itu pada masa yang sama perlu menyertai program penempatan pekerjaan semula yang akan dikawal selia oleh Pertubuhan Keselamatan Sosial PEKESO untuk meningkatkan keboleh kerjaan mereka. Permohonan bagi bayaran interim boleh dilaksanakan melalui portal dalam talian laman sesawang www.pekeso.gov.my/sip atau hadir sendiri di kaunter PEKESO di seluruh negara. Selain itu, bermula Februari ini, majikan boleh mendaftar dan membuat bayaran caruman melalui portal Assist PEKESO manakala pembayaran faedah SIP akan bermula pada Januari 2019. Mereka yang ingin mendapatkan maklumat lanjut mengenai pelaksanaan SIP boleh menghubungi PEKESO di talian 1300-228000 atau melayari laman sesawang rasmi PEKESO. Berita itu tadi mengakhiri Semasa 12 hari ini. Saya Imanul Ruben. Anytime, anywhere.